kalau Tempi. Tahu. Tak kat gigi itulah. Seperti kalau lawan itu. Dah Tempi tak mau balik tu. Kau tak apa. Tak mantap. Mantap saya. Baru je makan tu. Dia dia. Dia dia tu pakai. Ada kat sini kau ni. Kau nak gambar. Tak. Video. Ya, apa lagi? Tapi saya langsung tak dapat. Tak ada kamera lah. Tak boleh dapat. Kita boleh dapat. Nak ambil gambar. Nak ambil gambar. Ikut janji di gambar. Video kamera ni. Gambar. Tak boleh dapat. Tak boleh dapat. Tak boleh dapat. Tak boleh dapat. Tak boleh Ini dia ni. Ni dah nak.